Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri din. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Baik, dalam syukuran Allah Subhanahu wa taala yang atas doa kepada berikan yang ada di doa pada ayat alhamdulillah diberi doa serta berkongsi pengalaman sebagai ilmu tak ada intimate tidak ada nak mengukur satu ilmu yang sekarang daripada A ke mana C kita tak ukuran. Yang membezakan kita ialah pengalaman. Dari pengalaman macam yang baca tentang ayat-ayat daripada orang lain dan berkongsikan. Dan semua ini tidak akan berlaku dan tidak akan berlaku dan sehingga Allah Subhanahu wa taala. Walaupun secara zahir kenapa kita yang terus kita yang datang membaca Quran, kita yang menjadi dan berikan diri untuk datang ke kelas ini. Tapi Allah dan dia tahu kerana hidayah Allah Subhanahu wa taala mesti kita akan dapat ada. Dan Allah Subhanahu wa taala menjadikan semua itu dalam hidup kita menggunakan kalam Allah Subhanahu wa taala. Di mana ini di bawah ini. Mungkin ramai yang telah masuk dalam Islam. Mungkin akan dalam beberapa titik. Baik itu boleh dia dan kaedah dalam bahasa. Kata al-hukmu ala syai'in far'un asl. Kalau kita nak berarti hukum ada penilaian terhadap sesuatu. Dia mesti kena ada gambaran kemudian berlaku kemudian penilaian. Nak cerita tentang ekonomi negara tapi background finance tidak ada. So mereka penilaian dia cerita tentang kata dan perguna tapi tak ada gambaran. Tak tahu apa latar belakang apa isu dan apa yang sebenarnya kita nak bagi penilaian. Dan itu adalah satu konsep salah. Yang ada sebelum masuk baru ada beli kita nak belajar itu kata dalam ilmu ada fikir sama kita nak belajar fikir kita tahu apa makna fikir baru kita boleh tapi apa hasil jadi kita belajar fikir dapat belajar jadi kita masuk dalam tafsir keluar apa hasil bila masuk dalam tafsir masuk dalam tafsir itu apa yang dimaksudkan dalam tafsir. Apa yang dimaksudkan dengan siapa tahu apa maksudnya? Tadabbur maksudnya mengupas. Tadabbur apa kita nak perkataan tadabbur ini asal dalam bahasa dan diunikan bahasa Arab tapi diunikan bahasa Arab. Perkataan kata terbitan di mana? Itu setiap kata terbitan dia kembali kepada kata Arab dalam bahasa Arab ini dipanggil masdar. Ya, menunjukkan masdar. Kata apa? So setiap perkataan, maksudnya kalau kita nak tafsir Al-Quran dalam kali bersama, kita nak tafsir Al-Quran dengan cara Al-Quran, maka permulaan dia dengan hukum itu. Kataan yang ada dalam Al-Quran. Tapi bila kita buka kataan ini, ada macam ini kataan. Sampai ada kataan yang terdiri daripada 11 atau 12. Itu menyebabkan kita jadi pening. Semata kita nak baca Al-Quran, semata faham Al-Quran. Maka walau ayat kataan dalam Al-Quran ini terdiri dari banyak huruf, tetapi sepuluh kali kata apa? Semua balik kepada kata-kata ini. Maka dulu kita berkata dalam
Tanda boleh datang dari berapa? Oh, ada dari bawah dan bawah yang bawah satu. Tuan satu dua tiga empat lima. Dan kita kata itu asal tak dapat asal yang satu itu nama itu sorok bukan itu syarat bukan itu syarat dari Amerika kalau syarat itu jadi Urologi. kaitan dengan syarat tapi ilmu dalam mungkin ada kaitan dengan syarat keadaan itu ilmu bagi usaha yang mana kata-kata terbitan untuk apa itu sekitar itu adalah macam mana kita jadi itu asalnya adalah apa Debar. soal perkataan yang tidak sedikit dengan bawah maksudnya sebab tidak terbiasa dengan lapas PK jujur maksudnya tidak dekat jujur maksudnya tempat keluar tapi dalam bahasa jadi itu keadaan dalam Al-Quran pasal bilang tiga wajib baru itu baru sujud itu keadaan dalam dalam sebuah kisah sebut siapa yang baca dua waktu solat tanpa ayat itu dua waktu solat siapa yang baca ayat itu dulu itu kalau kita punya pengetahuan ini kita hanya mereka hanya itu mungkin bahasa yang agak tak sopan tapi kita tahu asal keadaan dalam maksudnya adalah kita dapur adalah dalam bahasa Arab kalau kita jumpa mana-mana kata kecil dalam bahasa Arab yang isim dan fi'il kita dalam bahasa Arab dulu isim dengan fi'il apa isim atau fi'il kata nama dengan kata kalau kita jumpa kata kecil yang ada satu dalam Al-Quran dalam hadis Nabi dalam bahasa maksudnya dia perbuatan yang banyak kalau kita buka Quran kecil buka Quran cari kata nama yang ada kata kecil yang ada itu sama maka dia akan menunjukkan perbuatan itu berulang itu sama kemudian kita ada tak biasanya mana-mana kata kerja yang digunakan dengan tak dia melibatkan sesuatu yang ada di usaha. So dia ada usaha yang berlaku banyak dan dia berkaitan dengan belakang. Usaha banyak kali berkaitan dengan belakang. Dalam perkataan tadabbur ini dia tidak datang mengenaikan pada benda yang disebut sebagai ayat. Ayat apa dia? Dia ayat ini adalah tanda. So maksudnya perkataan tadabbur kita nak melakukan proses yang dinamakan proses tadabbur. Dia hanya boleh melakukan benda yang bersifatan. Kita tengok kursi, boleh tak tadabbur kursi? Boleh. So apa boleh tadabbur kursi? Tapi kursi dia ada tanda lah. Adakah dia tanda sesuatu apa? So kursi sebagai kursi dia tak ada apa-apa. Kita tak ada tadabbur kursi. Tetapi kalau kursi diletakkan dekat satu batu atau bawah salah satu, tiba-tiba ada sebiji kursi. Dekat sini kita nampak kursi ini bukan diletakkan sahaja. Mesti diletakkan disebabkan oleh benda yang kita namakan sebagai dekat situ baru kita letakkan. Tapi kalau kursi yang keluar yang hilang, yang jual kat kedai, macam mana kita nak tadabbur?
Okey, kita tak boleh nak tadabbur sebab dia bukan tanda. Jadi sebab tu Allah Ta'ala bila cerita tentang tadabbur dalam Al-Quran, dia akan Allah Ta'ala akan linkkan dengan tanda-tanda kebesaran. Sama ada ayat itu ayat Al-Quran, atau ayat-ayat yang kita akan tengok, ayat-ayat yang kita tahu ni. Setiap benda pokok ni tanda kebesaran. Langit tanda kebesaran. So daripada tanda-tanda ini yang kita berikan proses tadabbur. Jadi tadabbur kita tahu ada jauh. So dengan kata lain, kita ada satu proses yang kita nak tahu apa itu cakap. So kita ada pokok kita nampak depan mata kita, tetapi kita nak tahu apa di sebalik kewujudan pokok itu. Kenapa ada pokok apple dia tumbuh dekat Eropah tapi bawa kat Malaysia tak ada. Pokok kalau bawa ke Eropah tu tak tumbuh, hanya boleh tumbuh dekat. So apa di sebalik kewujudan ataupun sesuatu tanda di dalam negara jadi pokok ini. So ini pokok kita ada nama tanda dalam Al-Quran ini. Kita mengatakan aku tanda jalan ni ataupun bila lalu tanda lain ada lain. So benda-benda yang bila kita tengok kita akan tertanya-tanya apa tujuan apa fungsi apa masyarakat dengan wujud dia. So ini yang dinamakan sebagai tanda. Dan Allah Subhanahu Wa Taala nak kalau kita dalam kehidupan benda-benda yang bersifat tanda. Pada Allah Ta'ala nak ayat 3 tersebut dan tengok di sebalik tanda itu apa benda yang Allah Ta'ala nak sampaikan. Okey. Kemudian kita datang masuk dalam okey, apa? Jadi kita datang masuk dalam kita datang sebab orang nak kata dalam bila saya ada orang jom kita belajar baca Al-Quran, masuk kelas baca Al-Quran sidang. Dan kalau orang kata apa dia akan minta diskon. Pasal sebab kita tahu kepentingan baca Al-Quran. Kalau kita tahu penting baca Al-Quran, dan orang tahu nasihat kepada ubat dengan doktor. So dia bayar mahal pun tak kisah. Pasal apa? Kita boleh tahu kepentingan. Makanan contoh. Kalau nak makanan gula tu RM20 boleh dapat. Tapi nak makanan sihat kurang tak? Mahal tapi orang beli tak? Jadi pasal apa? Orang kepentingan. So dengan Al-Quran, kalau kita buka kelas Al-Quran, kelas tadabbur, dengan nasi, orang nak datang. Kalau orang datang, kalau kita charge, kita bulan, kalau kita sekarang tak ada pasal itu sebab dia tak tahu. Sama juga dengan itu beli kadang-kadang kenapa orang mau pulang. Aku orang yang tak pernah hadir di tadabbur masuk ke tafsir, dia akan beli kenapa ramai orang yang hadir. So orang yang datang kelas tadabbur, kelas fikah dan ilmu semua antara sebab dia adalah kerana dia faham kepentingan yang ada. Apa kepentingan dalam ini? Supaya kita faham dan boleh amalkan. Itu salah satu sebab. Kita nak tahu apa kepentingan dia. Alangkah baik kalau kita tengok apa yang ataupun apa yang Nabi SAW sebut tentang kepentingan bagi dalam kita. Pertama Allah Subhanahu Wa Taala kata, "Wa ilaika ayat baru dia dan baru ayat Allah Ta'ala ayat ini. Allah Ta'ala kata kami telah turunkan kepada kamu ayat-ayat Al-Quran dan ada tujuan Al-Quran yang turun kepada manusia adalah ayat dan baru ayat. Dan siapa yang belajar bahasa Arab kita ulang ulang. Kalau kata tu belakang kita nak tahu kita mesti mari atas. Kalau kita tak boleh dari bawah. Okey, macam itu. Lah, okey. Macam itu. Allahu afrah min tawbati. Ya Allah Subhanahu Wa Taala lebih dia mula dengan Allah. Okey, so lam dari atas lam tauhid. Lam dari atas dua dia. Ada lam tauhid atau lam semua.
Allah. Tapi kalau lam bagi bawah maksudnya. Okey. Bagi okey. Sama ini dia huruf lam garis bawah. Okey. Lam garis bawah maksudnya pemilikan. Tanwin pemilikan. Okey. Ini huruf jar. Kalau dia huruf jar, dia pemilikan. Okey. Kedua al-qalam ni itu saya dia itu menunjukkan pemilikan. Alhamdulillah, segala pujian milik Allah. Itu menunjukkan pemilikan. Okey. Dia dah baru dan satu kalimat Allah adalah tujuan. Lepas tujuan. Okey. Okey, macam contoh kita kata dia ayat kita. Tapi kalau kita kata okey, ibadah kita. Okey. Inna salat wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. La bukan itu. Lillah maksudnya apa? Milikan ke? Solat kita milik Allah Taala ke? Solat kita milik Allah Taala ke? Haji kita milik Allah Taala ke? Dia tak kena mana ni. Walaupun kita boleh tadi, kita boleh puas, kita boleh nak bagi kita milik Allah Taala, tetapi yang lebih apa kena benda dia ialah so Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Al-Quran dan anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru. Allah Subhanahu wa taala turunkan kita kepada kita dengan keberkatan yang banyak tujuannya adalah ayat makna sebalik ayat-ayat yang ada dalam surah. Sebab benda-benda yang Allah Subhanahu wa taala sebut kepada kita dia ada benda yang sahih. Dan ada benda lain yang Allah Subhanahu wa taala nak sampaikan. Contoh bila kita cerita apa benda yang Allah Taala lakukan. Lagi puasa, lagi haji, puasa, haji, zakat. So bila kita tengok benda apa yang kita nampak? Kita nampak perbuatan. Jadi kita nampak apa ni? Perintah Allah Subhanahu wa taala. Apa lagi kita nampak? So yang kita nampak adalah solat ada cara dia. Dan dia Allah Subhanahu wa taala. Puasa pun ada satu perintah perintah Allah Subhanahu wa taala. Tapi apa di sebalik itu? Apa yang ada di sebalik? Sahab akhirat. Ataupun kita nak kata ini semua adalah cara menghamakan. Yang Allah Ta'ala nak tengok pada kita bukan soalan Allah Ta'ala nak tengok. Yang Allah Ta'ala tengok apa dia? Pertambahan ini. Sebab tu orang solat cantik macam mana berkati di atas Allah Ta'ala. Orang solat cantik macam mana pun dia tak ikut skema yang Allah Ta'ala letak Allah Ta'ala ini. Tak masalah tu. Sebab tak tercapai. Sebalik benda ni semua Allah Ta'ala bukan nak tengok. Orang ramai waktu Ibrahim dia tahu. Tapi ada keamanan. Tapi orang tak sedar. Tapi Allah Ta'ala terima. So kita pun dah tahu. Nabi yang Allah Ta'ala letak di sebalik benda itu adalah macam mana kita hidup berhadapan. Sebab itu kita tak dilihat. Kalau ada kata subuh 2 rakaat. Bolehlah kita kata, oh saya tak subuh 3 rakaat. Tapi zakat kalau tak ada kata 2,500 kita harta banyak mungkin. Saya nak bagi zakat 500. Bolehlah. Tapi semua Allah tak ada. Sebab apa ni kita tak boleh lihat. Kita tak boleh nak tinggi. Ini kena ikut je apa Tuhan. So itu Allah Ta'ala sampaikan. Ini kita dapat daripada mana? Kalau kita tengok solat nampak tak? Nampak. Kalau kita tengok zakat nampak tak? Nampak. Tapi bila kita menghayati di sebalik di sebalik zakat, maka kita akan dapat hasil dan Allah Ta'ala dah kita mengamalkan diri pada Allah Subhanahu wa taala. Okey. So kita dalam ada semua dalam apa kepentingan dalam mulut. Allah Ta'ala kata afala yatadabbarun al ala qulubil aqfal. Allah Ta'ala hati kita
Kenapa dilakukan? Hati itu masalah. Kalbu. Itu bila tulis ni tak teratur dia macam ni kan. Dia adalah dia kalau ada juga ada yang dalam nama ala kita ada satu berbeza dengan Sallallahu Alaihi Wasallam. Ada terbadan. Dia satu yang berbeza sangat. Yang mana dia anggota badan lain yang boleh berfungsi dengan baik dengan cantik kalau anggota itu. Insya Allah suami biasa itu tidak sadar. Jadi arti dalam bahasa Arab dia sebut dengan huruf bukan palsu. Kalau dituliskan jadi apa? Itu yang palsu. So tadi kata bahasa Arab kita dalam hal ini tiga dia kata kata akar dia daripada salah satu juga pada itu benda yang terkembali pada itu dia dinamakan palbul sebab kedudukan dia yang tak stabil. Dia boleh berubah. Hari ini masuk hari ini. Esok ada satu pun orang. Tak ada kaitannya. Maksudnya okay, so hari ini kita kemudian esok sedih. Benda yang sama berlaku tapi hari ini kemudian esok sedih, data yang kita hari ini datang ceria, hari Selasa datang sedih, hari Rabu datang dengan sedang. So kenapa berubah-ubah benda ini? Kerana perubahan yang berlaku pada sesuatu yang dia. Okay. So hari ini penting untuk kita jaga. Kita nak kena sentiasa hidupkan dia, sumburkan dia. Gembira hati, gembira lah kita. Dengan happy mind, happy life. Happy hati. Okay. So hati ni, aku dalam perbezaan hati ni kita sentiasa sumburkan. Namun masalah kita, kalau berlaku masalah pada hati ni, contoh Allah Ta'ala sebut beberapa masalah. Satu hati yang tidak tenang. Okay, tak tenang. Okay, sebab tu antara doa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam solat yang paling banyak sekali. Apa dulu dah? Saya nak baca doa Rasulullah yang dari bulan. Okay, soalan ada cerita. Antara masalah yang tidak tenang. Dan itu tak sebab kalau hati kita tidak ada manusia tak. Ya, hari ini kita suka dia, esok kita tak suka, lusa kita benci dia, kita manusia tahu. Tapi masalah kalau hati kita tak kan? Hari ini satu baik Allah Ta'ala, esok membawa Allah Ta'ala, lusa satu Allah Ta'ala, itu sangat bermasalah. Sebab kita tengok kita ada Allah Ta'ala, hati kita yang tenang. Kemudian, antara masalah yang lain. Dengki itu, disebabkan oleh apa? Jadi kita hati dia adalah benda yang berwarna putih. Dalam Sallallahu Alaihi Wasallam sebut, apabila seorang daripada kita berbuat maksiat, langgar perintah Allah Taala, tak ikut apa yang Allah Taala silakan. Bukan hati diri dan sadar, akan dititikkan satu kita ada.
Dan kalau kita terus buat makin banyak hati kita sampai entah sekali hati kita menjadi hitam gelap. Dan hati yang gelap ini dipanggil sebagai roh. Pernah dengar tentang roh? Roh ini jika ada kita dengar ayat Allah SWT kalau kalian sebut dalam Al-Quran right. Apabila hati jadi hitam, apa maksudnya? Besar. Anda bahkan disebutkan innahum awradihim yawmadidin dalam sukan kita bersolat. Allah Ta'ala kata hati hitam ni masalah dunia memang masalah dunia lah. Tetapi yang paling besar ialah kita tak dapat dan semakin berani bersolat. Itu santai ya. Ini Allah Ta'ala sebut dalam bahasa Injil. Kebiasaan hati-hati yang dalam kita penuh dengan titik-titik kita sehingga jadi orang kita juga Allah Subhanahu Wa Taala ataupun kita sadar dalam sebab itu banyaknya dosa. Sebab Allah Ta'ala kata setiap dosa yang dibuat kita kita semua satu titik kita. Satu titik maksudnya kalau dah kita ambil berapa banyak titik yang so itu kesalahan yang masalah ketiga Allah Subhanahu Wa Taala kemudian tadi tertutup kita tak sesuai kita masih boleh masuk hidayah hati tempat kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam apa tempat hati okey paling sebenarnya jadi di jauh orang lebih baik kan jadi jangan partai dua satu mana dia satu lagi mana dia nanti semua orang dalam masa peperangan yang kata jika mana Nabi nak kuburkan syuhada yang Nabi dan orang-orang kafir telah dimasukkan dalam sesuatu tempat yang nama dia dibuat satu kubur besar dan kubur besar benda yang dinamakan sebagai paling paling ini kubur besar maksudnya dia simpan banyak so hal juga adalah tempat hal juga walaupun dari segi bahasa dia hal tidak asal mana macam tetap kalau maksudnya berbulan dengan tidak tetap. Tetapi orang Arab menggunakan perkataan menunjukkan dia simpan sesuatu. So Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu kata hati simpan perasaan. Tapi tidak simpan perasaan, yang simpan perasaan makan. Yang sekarang kalau orang yang ikut perasaan itu akan sedangkan orang beriman, Allah Ta'ala kata orang beriman juga fikir menggunakan hati-hati orang beriman fikir Allah Ta'ala kata dalam hubungan dan yang aktifkan dalam hubungan dan yang aktifkan hati manusia yang Allah Ta'ala bagi hati mereka tetapi mereka tak berfikir dengan mereka fikir dengan akal sebab itu keluar berfikir emosi, nafsu semuanya sebab dengan akal memang tempat proses. Kita proses maklumat, tapi orang beriman berfikir dengan hati. Sebab apa? Dalam hati ni ada apa yang menyebabkan kita boleh berfikir dengan mereka? Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam maksudnya bukan Nabi juga Nabi kata ada benda apa? Saya boleh tahu. Apa dia? Takwa. Ada benda hati ni tempat dia simpan apa? Takwa. Dia simpan takwa. Kita baca Al-Quran, baca hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kita solat, puasa, kita zakat, antara matlamat dia adalah ini Allah Taala dan juga kalau kita buat benda ini adalah takwa. Okey, so macam orang kerja tak ada. Dia simpan kan?
Baik, itu buat amalan. Dapat takwa disimpan amalan. So itu bukan simpanan takwa. Bila Allah Taala kata ini berhalan terakhir. Allah itu cari bukan dan sebaik-baik karena adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Sebab itu syaitan dia nak kacau. Syaitan dia nak kacau dari luar, dia nak kacau dari dalam. Dan dia akan masuk dalam badan. Macam mana dia masuk? Isi dari rumah. Tapi isi dia tak ada efek. Syaitan yang Nabi sallallahu alaihi wasallam inna syaitana yajri fi adam majrah. Lalu apa syaitan dan dalam ayat. Tapi persoalannya macam mana dia masuk? Kita kalau masuk kita tak boleh kita pakai. Makan tak boleh bismillah kita masuk. Tapi makan tak boleh bismillah kita sama sama kata dia adalah turun dari orang. Dia akan makan sekali. Ada yang dikatakan. So, tak dia syaitan ini tak dapat makanan. Melainkan tiba-tiba makan tak boleh bismillah, dia tidak dapat makanan. Tapi kita tak cerita syaitan yang lebih bahaya adalah syaitan yang ada dalam badan. Sebab tempat yang kita punya benteng terakhir ini adalah hati kita. Yang dalam dia ada takwa. Badan kita rosak macam mana sekali. Selagi mana hati ini hidup, ada takwa dalam hati, kita tak boleh risau. Orang yang terbaring atas hati dan tak boleh juga, kalau ada takwa dalam hati, masalah apa? Tapi kalau orang sihat itu badan tak ada takwa, tak solat. So, ini tempat terakhir, benteng terakhir. Yang ni syaitan dah cari ni. Dia telinga ke apa ke lah. Wah, dia ada minat. So dia nak pergi pada takwa. So dia nak, dan Nabi SAW dia nak pergi pada takwa. Dia akan nanti kan perbuatan. Sebab apa dalam dia soalan dia nak Muak. ya, wah, tengok ada yang Menguap. Kita ada apa satu yang buat atau hendak ditahan sedaya upaya dia. Sebab apa? Sebab bila tak tahan dan satu lagi hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kata hendaklah kita tak tahan. Kalau dia tak mampu tahan, tak tahan. Dan dapat ini dari syaitan. Ustaz, betul tak ada tangan kanan dengan tangan kiri itu lain? Kalau tangan tutup, kalau tangan kiri tak sama. Dia tak ada, Nabi tak ada ngaji tutup tangan kanan tangan kiri. Cuma kita ni haitin lah. Kita nak salah orang tangan kan. Takkan kita nak dulu kita jalan kain dulu kita mengatakan kanan kan. Tapi kalau okey tak ada masalah. Dulu setiap spray wangi dia letak plus ataupun pakai listrik sendiri dia tak ada masalah. Kalau dia tak ada masalah ini atau kanan kaki dan sama-sama kata baru dia masalah. Tak adil menahan diri dia sedari upaya dan so apa yang menyebabkan kita sampai sini? Okey, masalah adalah so takwa Allah Taala dah masukkan dalam hati. Setiap kali kita buat amalan akan masuk takwa dalam diri. Baca Al-Quran akan masuk hidayah Allah Taala akan masuk takwa. Tapi dia bermasalah kalau hati kita cuma masuk. Macam mana hidayah Allah Taala masuk? Sebab tu ada orang yang apa dulu tapi tetap harus. Ada orang yang solat tapi tidak solat tapi jangan juga insya-Allah. Masalah tu takwa masuk. Masalah tu hati dia dan hati tertutup nampak baik semua benda ni dia boleh diselesaikan. Ya, kita tetap maka kita berdoa kepada Allah. Kita mengalah kepada Allah Taala hati kita Allah Taala istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala putih dengan hati. Hati tertutup pun Allah Subhanahu wa taala suruh pergi dengar ayat-ayat Al-Quran dibacakan. Pasti dia tutup buka balik hati. Okey, cuba kita nak tahu cara penyelesaian dia mana. Kita nak tahu hati kita ni dia tetap ke tak tetap ke, tertutup ke tak tutup, kita nak tahu. Okey,
Cuma hati kita tak tahu. Hati kita tetap kita tahu. Hati kita tertutup Allah Ta'ala sebut hati cara. Kecuali cara dia ayat apa ada qulubi amsal ya kan kufur surah Muhammad ayat 40 ayat 24 okay, so kufur apa kufur. Okay, kita kadang kunci itu ya ada kunci dan ada kunci yang macam di luar kunci pakai dalam so mana kunci yang berbentuk macam mana kita rantai dan kemudian kunci itu dipanggil sebagai kufur pada itu kufur jamaah dia boleh tak apa maksudnya ada pada mantu bagaimana cara kita tahu apa ada yang dalam Al-Quran. So Allah Taala beritahu dengan benda yang nama dia tadabbur. Tadabbur. Dengan benda yang nama di dalam Al-Quran kita kita hati tertutup atau kita berbicara dalam suatu yang terasa dalam hati. Nak dengar masalah orang, so alhamdulillah hati. Tapi kalau kita dengar masalah orang hati, so kita ada masalah dalam hati. Itu saya usul. Satu sudut lain kita dengar, dah hadir dalam orang masuk dalam orang. Tetapi bila dulu ada masalah, tapi isu ni adalah ini kita dengar ayat atau kita dengar penerangan penjelasan kita ayat Al-Quran tapi tak rasa mampu, tak rasa tak belajar ke, tak ada emosi sedih ke, gembira ke, dengar pasal syukur dengar pasal neraka pun tak ada tidak panas dalam hati. Okay, so dekat situ kita beritahu bahawa kita orang yang kita sebab Allah Ta'ala bibitkan hati ini kita untuk benar. So itu kepentingan dalam okay. So bila kita tahu penting dalam Al-Quran, kita tahu dalam Al-Quran, maka ambillah. Kalau boleh sehari itu dulu 5 minit, 10 minit, ambil masuk ke dalam. Zaman dulu susah. Orang kata Al-Quran dan tidak sekarang tidak akan lakukan apa itu. Mana sendiri sangat suatu alasan. Kalau dulu orang lebih alasan susah. Tapi sekarang aku alasan kita belajar itu kamu tidak bisa baca ini bagaimana. So kita ambil kesempatan daripada hari ini untuk kita bersama-sama dalam satu makna, satu perekat dan bantu ayat-ayat Allah Ta'ala bila susun ayat-ayat Al-Quran kepada Nabi SAW bila Nabi baca ayat-ayat Al-Quran tempat yang Nabi SAW baca kerana Nabi baca dalam Nabi baca Al-Fatihah kemudian Nabi baca surah ataupun antara benda yang Nabi SAW buat adalah baru mendengar yang baca pada para sahabat atau mendengar sahabat kecil Nabi SAW. Jadi bisa dan kalau orang yang Nabi baca dengan dia dan ini satu kemudian sebab kita biasa guru kita baca dengan guru kita tapi ada orang yang Nabi SAW baca tapi baik dan sebab orang bila kita nanti imam solat tarawih itu waktu kita nanti baik sebab itu pada kalau solat jadi satu dan bagaimana kita masuk dalam
So kita ambil keluar daripada kehadiran itu daripada kita ada Quran dan semua sekarang dia baca Quran dan dia akan bersyariat. Dan itu ada ya Allah ada dua dalam Quran. Kalau dalam Al-Quran ini ada ayat-ayat ataupun boleh kata literally ayat-ayat maka ada datangkan itu datang disebabkan pertanyaan orang, disebabkan peristiwa yang berlaku. Maka daripada peristiwa yang berlaku ini, Allah Ta'ala menyebut bila peristiwa perang Badar berlaku, Allah Ta'ala datangkan itu surat ayat dalam surah Al-Imran. Bila jadi peristiwa perang Kabul, Allah Ta'ala datangkan 7 atau 8 surat dalam surah Al-Imran. So setiap ayat Quran yang ada diceritakan. Dan bila kita nak baca Al-Quran, baca yang solat, kita baca sendiri kita antara ayat Al-Quran adalah kita baca betul ceritakan. Tapi kita problem kita tidak. Kita tak tahu. Kalau kita lalu, kita sebab itu dia yang saya sebab dalam taksi. Dalam taksi. Nama dia bab al-waqfu waqaf dan ia adalah bab penting. Sebab kalau kita tak tahu bab mana nak berhenti, bila kita berhenti dalam bab mana nak berhenti, so dia akan ubah mana. Boleh ubah penceritaan yang cantik. Tiba-tiba jadi emak. Sebab kan waqaf dalam atau pada so, kerana itu, baca Al-Quran atau dalam solat sekalipun, maka bacalah betul. Lalu hari ini insyaAllah kita akan duduk bersama dengan sepotong ayat yang itu ayat 10 ayat terakhir daripada surah An-Nisa. Lalu sebelum kita nak cerita tentang ayat-ayat tersebut, saya suka kalau nak terima ayat. Tapi saya tak ada suara tadi, saya lihat suara tadi. Saya dengar suara orang. Ya. Boleh. Boleh? Kita nak boleh. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى قياما الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى so tiga berbeza yang kan dan maksudnya wala mungkin kita dah habis cerita dia dengan situ. So kita dah buat cerita baru sama terus biasa. So kalau kita ambil daripada wala mungkin jadi mana? ويتفكرون في خلق السماوات والأرض
ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي بالإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. Ayat 190 hingga ayat 195. Baik. Kita nak dalam dua ayat. Al-Quran ini banyak ayat. Dan kita nak itu semua, nak kita baca semua, kita semua, bukan satu dua. Lalu kalau kita nak belajar tafsir dan terjemahan, kita mulakan dulu ya. Kita selalu kita selalu baca dari Al-Quran. Al-Fatihah kita baca dalam salat. So saya kalau kita baca Al-Fatihah dalam salat, kita tak tahu apa makna perkataan-perkataan yang kita tak faham dan kita ada sedikit kerugian. Sebab kalau orang yang mungkin bertanya Al-Fatihah dalam salat, dia disebut satu-satu Alhamdulillah dan Alhamdulillah. Dia disebut satu-satu di dalam ayat apa yang dia baca. Sama juga kalau kita tak tahu bacaan lain dalam solat Allah bila kita tak tahu kita rasa kosong. Kadang-kadang time pula kita terlupa. Ini sebab itu kita tak percaya kita buatkan dalam solat. Sedangkan dalam solat kita tak perlu yang Allah supaya kita sedar dan kita tahu apa yang kita semua. Betul Allah Ta'ala datang orang-orang yang mampu ataupun yang seangkatan dengan mampu untuk mengambil usaha. Ya, kita datang pada usaha dalam bentuk suka. Dan suka Allah ini bukan di makhluk sebenarnya, tapi dia akan kita dapat tunjukkan sepenuhnya. Kalau ada contoh ini kita terang, penat salah-salah. Penat salah-salah sampai kalau kita cakap pun, bahkan pun, so itu terlalu benar. Kalau macam ni kita solat apa dia? Tak khusus satu hal, tak ada video.
tidak Allah kata kalau dalam keadaan tidak itu sudah sebelum dan ya bagi kita sebab ada makna sehingga kamu tahu apa itu kamu sedar sebab itu dia bacaan yang dalam solat sebaiknya juga kita kamu ikut dan Fatihah ini dia ikut dalam solat bacaan yang ikut dalam solat ya ini dari takbiratul ihram itu disebut Allahu Akbar disebut bersama. So kita boleh Assalamualaikum. So kita baca-bacaan yang ikut dalam solat. Ya, kalau kita tahu. Kalau tak tahu sah, solat itu bukan sah. Tetapi kita tidak dapat. Sama juga dalam kehidupan seharian. Kita nak baca Al-Quran dengan mula sampai akhir sekali dia dalam setahun sembilan. Ramadan kan? Tak ada Ramadan, tak ada Ramadan. Tapi bulan Allah. Dua ada sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang ramai orang mengatakan dah kata Al-Quran dalam sebulan. Dalam sebulan kita sekali kalau tak mampu sahur tidak. Tapi kalau dari itu sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sekali sebulan nanti satu minggu sehari. Ya kalau kita fikir nak satu minggu sekali macam itu sudah tidak. Tapi kalau kita dapat pecahkan, dapat subuh bukan kesukaran, kalau sebelum itu sudah dibahas, apa kalau sudah tambah lagi kalau tak ada dia nak buat. Ya, habis daripada hari Selasa kelas tak ada kelas, itu pun apa baca ada basic. So aku boleh habiskan insya-Allah dalam masa sebulan. Tapi kalau kita tak mampu nak baca semua ayat-ayat Al-Quran, kalau nak boleh baca semua ayat-ayat, kita tak mampu, kita tak mana semua ayat-ayat Al-Quran, cari ayat-ayat Selalu. Kenapa orang selalu? Bila masuk kelas dalam dan tafsir dia, antara surah pertama yang tafsir surah selain Al-Fatihah. Surah apa? Jadi Allah itu sepatutnya kita dalam buka surah Al-Ikhlas. Kalau kita nak tanya, kita baca itu Allah Samad. Apa maksud Allah Samad? Maksudnya Allah Subhanahu Wa Taala adalah tempat tergantung dengan makna kata Allah Samad maksudnya. Samad ni asalnya maksudnya tubuh. Kita bergantung pada benda yang tubuh dan kuat. Dan benda yang tubuh dan kuat ini diperlu tak lain. Tak perlu. So Allah Taala dah sampai dalam Allah Taala bersama-sama. Sedangkan manusia waktu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang surah yang biasa? Al-Mulk begini. Al-Kahfi, ada Yasin. Pasal apa kita fokus pada surah-surah? Kemudian kita tu waktu Al-Kahfi itu Al-Kahfi tidak orang. Okey dah, banyak sangat awal dalam Quran Al-Kahfi. Tapi kenapa Al-Kahfi? Sebab belajar dia ilmu. Dia ilmu kita baca. Bahkan Nabi SAW kata siapa baca surah Al-Kahfi, Allah mengampuni sampai tak pun nak cahaya kalau tak ada lagi cahaya sebesar darah akan lebih. Kalau Allah lebar macam besar macam tapi Allah tak ada lagi tadi itu. Allah tak ada lagi cahaya seperti kita. So nak kita baca surah Al-Kahfi pada dia hari ini pada dia hari. So kita pun baca dah. Tapi kalau kita baca kita tahu mana walau tak apa walau terasa tenang baca Al-Quran dengan tetapi kepuasan tak sebab kita nak beri tambah orang yang bukan jadi kalau dari Alhamdulillah dari Alhamdulillah Alhamdulillah antara abdi dan kuliah Allah Subhanahu Wa Taala so kita tak tahu makna dia baca pun okey tapi konsen
Dan kalau kita tidak dapat tahu maka itu bayar. Macam mana kita baca? Kalau boleh perbandingan orang yang datang mengambil surat dengan orang yang datang cuma soalan masalah. Kalau kita cari ayat-ayat yang kita guna hari-hari, pakai hari-hari supaya kita boleh buat ibadah tersebut, baca ayat-ayat tersebut dalam keadaan faham. Antara ayat yang Nabi SAW anda baca ayat kursi. Selepas setiap solat fardu, tapi dia baca ayat kursi dua solat ini, lain dalam mobil dan mahu. Kalau orang yang berani baca ayat kursi setiap kali lepas solat fardu, maka tidak ada benda yang anak dia yang sudah anak melainkan kepastian. Contoh juga Allah SWT. So kita baca ayat kursi. Dalam ayat kursi, ayat yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kata, "A'zamu ayat ini." Ayat yang paling agung dalam. Tapi kita tak tahu apa yang ada dalam. Apa yang hebat dalam. So bila kita tak tahu, kadang-kadang kita terbuat benda yang menyalahi yang dalam. Contoh, orang yang ibadah tak syafaat. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi tak ada. Tak dapat syafaat Nabi ni. So kita tak ada. Tak kan? Ramai kita akan Nabi yang sebab orang sahabat pada Nabi. Kenapa orang sahabat pada Nabi? Ya, sebab dia Nabi SAW yang beri syafaat pada dia. Tapi siapa yang beri syafaat sebenarnya? Allah. Nabi SAW tahu bahawa Nabi dapat syafaat ni. Nabi boleh dapat bagi ikat Allah free ni. Dia tak tahu Allah free. Tapi syarat dia adalah kita dan Nabi syafaat. Kita ini dapat siapa orang itu supaya kita minta dengan Nabi SAW. Kita sudah Allah SWT tapi ramai orang yang tidak ayat kita dalam ayat maka dia minta pada Nabi SAW. Datang kalau itu juga Madinah tengok orang wahai Rasulullah bagi syafaat. Kita nyanyi dalam nasyid kita pun syafaatkan aku lagu siapa orang minta pada Nabi SAW untuk bagi syafaat kepada kita dan kesalahan dan kesalahan kecil. Jadi pada Allah SWT sebab Allah Ta'ala dah bagi tahu syafaat ini Allah Ta'ala yang mengizinkan kepada orang-orang itu bagi syafaat. Ini semua sebagai perlu kepada kita benda yang kita baca keadaan bahawa boleh dalam itu antara benda yang kita buat keadaan ataupun sebahagian orang yang buat keadaan dan jarang kita tentang 10 ayat terakhir dan pada surah Al-Imran. Soalan dia adalah tidak ada tentang 10 ayat terakhir. Maksudnya dalam sehari kita tak bawa boleh kita 10 ayat terakhir surah Al-Imran ni boleh tak ada. Hanya baca ni. Baca ni Nabi SAW menyebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan Muslim. Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu daripada Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu dan lalu Ibn Abbas ni dia sebut mengenal rumah makcik dia. Makcik dia isteri Nabi SAW yang dia tak guna itu Al-Harith bin Abdul Muttalib. Al-Harith ni pakcik Nabi SAW dan dia adalah anak dia baik. So dengan kata lain Nabi SAW dengan isteri Nabi SAW adalah sepupu. Sebab kita tidak dilarang dan kita ambil dengan sepupu. Dan juga hubungan serai dengan sepupu dengan batasan. Sebab sepupu adalah Nabi. So Maimunah bin Nabi SAW wahai akhwan. Jadi mana Ibn Abbas dan Ibn Abbas ni dia suka. Sebab dia dulu tidak rumah Maimunah, dia biasa kan. Isteri Nabi SAW dengan Maimunah. Lalu dia bergerak bebas dalam rumah Maimunah sampai yang di bandar umur Ibn Abbas. Di bandar umur rumah Maimunah dan di situ dia pernah nampak Nabi SAW. Nanti buang air dalam keadaan ini. Ibn Abbas sendiri sebab dia nampak dan dia nampak bersatu. Tapi Ibn Abbas Nabi SAW wafat usia dia 13 tahun. Maksudnya ketika hidup umur dia
Kemudian tidak selalu agak dia usia baru besar. So dia apa namanya UCD UCD dia tak tahu apa yang semua orang buat baik juga berpikir yang mana so dia dulu orang Madinah maka ada benda yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam buat dan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang orang tak nampak yang biasa diceritakan oleh isteri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Lalu satu ketika yang Abbas duduk dalam Madinah dan dia kata kenapa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam lalu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tidur hatta idza tasaba al-lail atau qablahu bil qalil وبعده بقليل استيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم. Itu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sehingga sampai ke atau sebelum malam. Ini sudah tertidur bangun orang-orang Arab. Dia ada kemahiran untuk tahu ini malam, permulaan malam, malam, malam sebelum subuh. Dia ada kemahiran yang dia berkat lagi. Tidak boleh tahu. So sampai sebelum tahu bahawa bila sampai ke malam, istilah Rasulullah SAW. Kami akan bangun. Pada apa Nabi bangun pada malam? Kerana dia mulai wajib dia mulai wajib Nabi SAW. Tapi bagi itu pilihan. So kalau orang itu dapat jadi bicara Nabi SAW, step pertama yang kedua adalah dia mulai. Kerana dia mulai adalah kewajiban Nabi SAW. Kalau Nabi tak bangun dia mulai, Nabi akan ganti dengan solat lain. Solat bukan dengan solat awabin. Solat awabin yang Nabi SAW. Pada waktu bila? Pada waktu dia lepas naik masuk waktu Nabi SAW. Kalau Nabi tak solat tiap pada malam, Nabi akan gantikan dia dengan solat awabin yang Nabi SAW pada waktu tentu di luar solat awabin yang Nabi Maghrib dan Isya. Jadi tidak ada lagi kebaikan dalam wajib yang ada. Jadi pokoknya sebab itu kewajiban dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Lalu bila Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bangun, maka Ibnu Abbas ini menjadi tersedar. Maka dia tengok apa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Anas. Maka sebelum bangun, sebelum Nabi bangun daripada katil tidur Nabi akan tidur pada Anas. Maka kalau kita tengok dari mana pun kita di luar dari itu jangan. Oh, kalau itu ada orang ada guru dalam sekolah kita itu banyak kan. Itu ada yang dimasyhurkan. Itu adalah bila bangun tidur ni mampu sekolah. Jadi kan orang yang baru sekolah bangun tidur ni mampu sekolah. Sekolah dulu badan tu kuat sehat. Lebih baik dan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bila bangun betul tidur. Dan bila juga dia selalu naum al-wajhi biadi. Maka Nabi hilangkan kesan naum tidur. Bukan tidur dalam cara tidur. Ini juga. So yang nak buat adalah kesan tidur bagi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini mestikan kerana ketika kita tak kita baca kalau nak baca sebelum itu tak ada masalah. Yang selalu nau'ah wajibnya dia ثم قرأ العشر الآيات الخواتمة سورة آل kemudian sebelum Nabi masa Nabi SAW dengan dulu dan setelah Nabi selesai tahu buku Nabi SAW kata Ibnu Abbas Nabi baca 10 ayat terakhir daripada surah Al-Baqarah. So ada beberapa pandangan para ulama tentang ayat 10 ayat terakhir. Ada satu pandangan yang kata 10 ayat terakhir hanya dibacakan apabila bangunnya. Maksudnya di bangun subuh kan yang baca. Tambah lagi kalau bangun subuh orang dah azan subuh. Nak baca 10 ayat berapa di solat subuh berjemaah kan artinya bersolat. Maka sebenarnya orang kata bila bangun tiap mulai baru baca 10 ayat terakhir dari bersolat. Pada yang kedua juga kata dan
Nabi sallallahu alaihi wasallam itu apa kan? Dia tak bagi tahu Nabi bangun tiap mulai dia kata Nabi bangun pada tengah mana? Dia dah tahu lah. Tapi dia hanya fikir Nabi bangun dari dia itu barang bangun saya tidak tertidur antara sunnah yang ditinggalkan dan zaman itu dan kasus dulu ayat daripada salat hari dan setelah baca 10 ayat terakhir daripada surah Al-Imran dan itu ada syafi'i itu bangun tidur dan tidur bagaimana yang penting bangun tidur orang malam itu malam bangun waktu baca 10 ayat terakhir daripada surah Al-Imran. Syarat dia adalah itu bangun kita nak bangun. Kalau istighfar billah, istighfar maksudnya kita suka bangun. Tapi kalau kita jaga nak tidur balik. Kita dah jangan tidur lagi. Kalau nak berbuat lagi. Bagi orang yang bangun dan kita terus bangun. Tawaddu'a fa'ahsanu. Dia dari Abbas sallallahu alaihi wasallam baca 10 ayat tafsir ada 10 ayat terakhir dari surah Al-Imran itu tapi berwudu dan Nabi wudu dengan bahasa Nabi jadi wudu Nabi wudu yang hasan berkualiti. Sebab itu Ibn Abbas itu macam ini. Kerana kita membangun amal ibadat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Nabi tekankan dia namun dia kuat. Itu yang namanya kuat. Ya Allah Subhanahu wa taala itu banyak di mana Aisyah tanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ahamul a'mal billah." Wahai Rasulullah, aku dia amal dan yang akan Yesus bagi saya. So Aisyah tak tahu amal yang spesifik, tapi yang menjawab Nabi sallallahu alaihi wasallam amalan yang Allah Ta'ala bagi syukur itu yang continuous, itu yang berterusan walaupun dia sedikit. Sebab Allah Ta'ala nanti orang itu akan jatuh di dalam kamu yang berkualitas amalan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. So itu berlebihan sebab kita ambil 10 ayat terakhir sebab Al-Imran dan ini adalah itu yang sepatutnya buat setiap hari tapi dia adalah sunnah daripada sunnah mahjubah. Sunnah yang telah ditinggal tak ramai orang buat itu. Okay. So kita daripada bangun tidur dan buka Shopee buka ayat itu 10 ayat terakhir dari sebab Al-Imran. Okay. Dan kita ada ayat ini. Buat itu. Ayat 190 Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inna fi khalqis samawati." Inna fi khalqis samawati. Inna adalah tauhid. Itu tegas. Sesungguhnya. Jadi kita para inna sesungguhnya. Kalau zaman dulu dia Inna fi khalqil penciptaan. Sesungguhnya pada penciptaan. Penciptaan apa? Langit dan bumi. Kita baca ayat itu. Kita kita bersama waktilah lain manhab dan hari-hari. Tapi wahai kita penciptaan langit dan bumi dan perubahan siang dan malam ada tanda-tanda bagi orang yang mempunyai akal. Itu saya satu persoalan. Siapa dia yang muncul dalam masa Allah Ta'ala cipta langit? Itu tapi Allah Ta'ala cipta ayat ini apa? Dia ada tanda-tanda bagi orang yang tanya makan. Maksudnya Allah Ta'ala nak bergerakkan dan berfikir pada penciptaan langit dan bumi. Tapi siapa dia daripada itu yang ada masa Allah Ta'ala cipta langit? Tak ada macam fikir pada penciptaan langit dan bumi. Ilmu yang sedia ada.
So Allah Subhanahu wa taala sudah ingin dan firman penciptaan. Penciptaan yang Allah Taala buat maka dia yang nampak dan nampak. Yes. So penciptaan ini dan ini ada benda yang kita nampak, kita larang, kita letak. Ini dia tumbuh sikit tu nampak. Ya, ataupun baby lahir itu tidak lahir itu dah boleh sorry ultrasound. Itu ultrasound boleh nampak apa di dalam itu ada penciptaan yang kita boleh nampak. Jadi penciptaan dalam kita nampak. Ya, penciptaan bumi yang awal lembu awal nampak. Tapi sekarang ini menunggu sudah kita boleh nampak kan? Jadi lagi besar. So ada penciptaan yang kita boleh nampak. Dan ada penciptaan yang kita tak nampak. Yang memang tak akan nampak pun, ada tentu lagi. Sekarang boleh nampak yang berlaku dekat langit. Langit bagi tebal ke, langit bagi tipis ke. Kita tak boleh nampak. Okay? So, benda yang kita boleh nampak, benda yang kita lakukan sebagai tahu. Dia beritahu yang dia dulu dalam hal tahu. Kita kata tahu yang ni benda yang kita boleh lihat. Ya Allah Taala kata kepada orang kafir, "Afala yanzuruna ila ini kaifah kita." Tengok pada unta. Kenapa Allah Taala suruh tengok pada unta? Sebab dia tak nampak unta. Itu kalau Allah Taala kata kat orang kafir, tengoklah pada kafir. Boleh nampak? Tak boleh. Itu Allah Subhanahu wa taala bila semua berfikir berangkat dan jangan kehebatan kita Allah Taala. Allah Taala sebut pada diri kita. So Allah Taala itu ada orang-orang yang berkata tengok pada satu lagi tengok Allah, masya-Allah. Betul yang kita nampak dengan insya-Allah. Betul yang kita nampak sebagai caranya. Dan syariah ni biasa benda yang kita memang tak nampak. Allah daripada dosa pahala. Dan ada juga pada penciptaan langit dan bumi yang bersifat syariah. Sebab itu kita tak nampak. Kita tak menghayati penciptaan langit. Sebab Allah suruh kita tengok penciptaan langit. Tapi apa yang kita tengok? Kita tengok mana? Kita tengok daripada ayat-ayat Al-Quran. Kalau kita tak nampak, yang boleh cerita tentang penciptaan langit, siapa dia? Kalau malaikat datang, kita bagi tahu Allah tak ada cerita langit macam ni. Tapi malaikat tak ada, sebab Allah tak ada cerita langit. So yang boleh cerita tentang penciptaan langit, siapa dia? Allah Ta'ala. Dan Allah Ta'ala bila nak bercerita pada kita, Allah Ta'ala cerita melalui sebab itu ayat-ayat ini sampai dekat benda yang nama ayat-ayat ini dia lagi ayat kamu yang itu kita harus lihat kebesaran bagi orang yang mampu ataupun dia suka untuk berjalan melihat ataupun dia belajar teologi ke, arkeologi ke dan teologi yang lain, maka dia boleh beritahu. Sebab dia berinteraksi dengan itu kan. Dia boleh tengok binatang macam mana. Dia dinosaur ada ke tak ada. Hebat besar dinosaur mati sebab apa. Pokok-pokok tanah yang sama. Tanah yang sama. Itu semua buah dia. Ekor hijau, merah, keluar sayur lain-lain. Itu tanah yang sama. Dia ada tanah yang sama. Sini boleh pokok-pokok dia tak boleh. Dan ada orang dia boleh dia, tapi dia lagi suka dia lagi suka pergi pada ayat-ayat Al-Quran. Dia tengok Allah Ta'ala cerita Rafa'a Samsyaha Rasulullah. Dia nak cerita tentang bentuk bumi. Dan Allah Ta'ala kata Ba'da dhalika da'a wal arda ba'da dhalika da'a. Allah Ta'ala cerita bagaimana Allah Ta'ala cerita langit dan bumi. Allah Ta'ala cerita bumi dalam masa 4 hari. Masalah yang sama bagi lupa kepada Allah Ta'ala cerita Allah Ta'ala cerita bumi dalam masa 4 hari dan Allah Ta'ala cerita langit dalam masa 2 hari. So siapa yang boleh beritahu kita 4 hari atau 2 hari? Tak ada orang mikir melainkan Allah SWT.
Dan 4 hari dan 2 hari dia hari apa? Isteri itu selalu dalam kami. Ahad. Ya. Atau hari apa? Hari yang tak muncul lagi. Sebab matahari dan bulan tak ada lagi. So, macam mana kita tak tahu hari apa? 24 jam ke 36 jam. Kita tak tahu. Allah Ta'ala beritahu, Allah Ta'ala cerita dalam masa ini. 4 hari yang kedua hari yang Allah Ta'ala hadirkan di sisi Allah Ta'ala. So, kita tak tahu macam mana kita nak. Apa saya kalau kita tengok apa kita tak boleh nak fikir pun 4 hari kedua hari yang Allah Ta'ala. Bumi, kita dapat bumi bulan. Allah Ta'ala juga dalam Al-Quran. Bumi asal dia Allah Ta'ala letak. Letakkan pada itu. Tapi kemudian dia Allah Ta'ala letak. Kawal. Kau hidup dari Allah Ta'ala jadi ini. Apa? Kalau kita letak. Kemudian kita gunakan. Bila dia. Kalau kita lebih betas. Isu-isu dia. Okay. So kita nak mulai dari itu. Dia kata dia apa? Buatlah dia daya kita akan buat misalnya. Tapi benda yang berdata, kemudian kita mulakan dia akan terbang. Dia akan tukar sebab sifat dia berdata. Lalu dia dibulatkan dia akan terbang. So mungkin pun sama. Allah SWT cerita bagaimana bumi itu mendatang untuk Allah SWT bulatkan dia. Dan bila bulat dia tak terbang. So apa Allah SWT? Macam Allah SWT seperti ya, Allah SWT jadikan dulu sebagai pasar. Tak akan dia punya. Dia nampak? So sebab itu kita kata daunnya cakap. Dia satu gunung cas, satu gunung. Dan dari semua daunnya gunung itu berlaku. Okay, so Allah SWT jadikan bumi bulat untuk letak gunung pasar sebagai pasar. Kemudian Allah Ta'ala kata kepada Allah Ta'ala dah Allah SWT dah apa ni? Dah apa ni? Kalau kita ambil kita bulat bola cukup kita tekan atas dia, kita tekan boleh jadi betul dia jadi bulat kan boleh jadi bulat yang ditekan atas so Allah Ta'ala cerita berdiri di dalam itu kita dengan sains sehebat mana kita kaji sains pun kita tak dapat nampak benda itu lainnya bila Allah SWT bukan syariat. Benda yang kita dapat ada dari Allah SWT dalam perjalanan yang dilakukan syariat melalui Nabi SAW. So bukan kita diharus disamakan. So ada benda yang kita boleh nampak dari penciptaan Nabi dan penciptaan itu ada benda yang kita tak boleh nampak. Dan Allah ada nak kita tak nampak kita menggunakan akal kepada itu. Al-Quran dia kau yang pun sebab ada orang yang bila dia nak menghayati ciptaan Allah SWT dia hanya bergantung pada pandangan kasar. Kalau menghayati ciptaan Allah Ta'ala Allah Ta'ala akan pergi di jalan tersebut dia pergi di jalan tersebut lalu dia abai. Ada orang dia punya duduk dalam syariah duduk dalam syariah lalu dia abaikan anak ada keluar tengok matahari berbulan ilmu saya sedangkan ilmu ada ila fi khalqis samawati wal ardh ila al-lail wal nahar dan pada perubahan siang dan malam khalqis samawati wal ardh ila al-lail wal nahar ayatin fi kulli Allah Subhanahu wa ta'ala beritahu dia adalah tanda-tanda bagi orang akan orang yang ada akal, apa fungsi akal? Fikir, berfikir. Jadi, ilmu, apa itu fungsi akal? So akal ini kebanyakan fungsi dia adalah untuk benda-benda yang bersifat pemahaman, bersifat fikir. Sebab itu antara ibadah yang paling banyak dilakukan di seorang sahabat Nabi. Sahabat Nabi namanya Abu Dzar Al-Ghifari. Abu Dzar Al-Ghifari memang seorang puji sahabat-sahabat yang puji.
Jadi bukan mau sebagai dia benar pada zakat, sebagai salat, tapi dia bisa ibadah. Apa ibadah itu? Dia sangat sulit tafakur. Tafakur. Bila ada contoh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebutkan hadis, "Berkala akhir kalam kita adalah Allah." Siapa yang berkata adalah akhir keluar daripada mulut dia adalah Allah, dia akan masuk ke dalam surga. So kita kalau dengar pikiran, kita berharap dan kita dapat kita dapat sebutan akhir kalam. Tapi Abu Zar dia fikir sikit. Lalu dia kata, wahai Rasulullah, ada orang dia akhir kalam dia ada, tapi hidup dia buat bersama Allah. Sama ada dia mencuri atau dia berzina. Satu dari dua. Kalau tak mencuri dia berzina. Itu dia orang kenal dia sebagai berzina. Adakah dia dalam syurga? Kalau ada soalan, kita kan berada akhir kalam dan masuk syurga. Tapi Nabi kata itu orang masuk syurga. 3 kali dia ulang, dia tak percaya akal dia tak boleh nak esok dulu. Dalam dia soalan kata apa? Orang-orang masuk syurga. Allah masuk syurga Allah Ta'ala masuk ke dalam syurga. So Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu berkata pada saat dikir dan bagi orang-orang yang berpikir dan orang yang ada. Sebab perubahan siang dan malam. Kalau kita tengok perubahan siang dan malam itu perubahan siang. Kalau kita tengok pada pokok yang tumbuh, binatang-binatang kita lain, kadang juga berkata, kita hidup. Itu apa yang kita lakukan? Kita tak lakukan. Itu sebab kita lakukan hari-hari. Kita tengok hari-hari, dalam kesadaran orang beli ayam pakai cacing. Tapi kita tak ada rasa apa-apa. Sebab apa? Sebab kita tak ada ilmu ni. Tak ada ni. Kita tak ada ilmu. Kita tak ada ilmu dan kita tak nak. Itu. So Allah Subhanahu Wa Taala sebut benda yang tak boleh manusia biasa tahu. Melainkan tiga orang. Itu atau orang tak. Apple jatuh ni dia berlaku zaman Isaac Newton atau sebelum. Jadi sebelum. Tapi asal orang tak tahu dia tinggi. Dia orang tak nak tinggi. Orang tak nak dapatkan ilmu tak pernah itu Apple. Kalau Isaac Newton dia baru tapi sebab dia fikir apa dia keluarkan dia tak pernah tak ada orang cerita kali ini. Dan itu tugas kita. Manusia disebut aku ada bukan ada kuasa yang mengatur ada di dalam. Kalau tak, dia mesti tahu. Kalau dia kata dia boleh uruskan diri, mesti dia boleh tahu dia nak mati, dia nak hidup, dia nak apa, dia nak kenyang. Tapi dia tahu tak bebas dia. Dia nak sakit, dia nak sihat. Dia tahu ada benda yang mengatur kan. Cuma dia tak tahu siap. Dia tak tahu siap. So tugas para nabi dan para rasul datang hanya untuk beritahu yang uruskan benda itu semua adalah itu Allah Taala berkata diri kita. Kalau Allah Taala sebut alhamdulillah dia sekali orang cakap itu benar. Tapi alhamdulillah Rabbil alamin. Yang uruskan untuk kamu, bagi kamu makan, bagi kamu sehat. So bila orang ni kata semua benda ni kita nak tahu bukan kepada benda yang sebab bukan hanya fikir aku, maksudnya benda yang ada kaitan dengan berfikir dan ada kaitan. 5 minit. 5 minit lagi. Ada baik. So Allah Subhanahu Wa Taala sebut ayat sebelum ini, ayat sebelum ayat 100. Walillah mulku samawati wallahu ala kulli syai'in. So Allah Subhanahu Wa Taala cerita tentang penciptaan langit dan bumi, tentang penggunaan akal. Kita dah tahu bahawa akal kita dah digunakan sepenuhnya.
Maksudnya kita berjaya menggunakan akal kita, kita berjaya berfikir, dia mesti menghasilkan natijah. So, kita fikir lah kan, kita fikir dari sana, tak ada kesimpulan. Buat kelas, lalas ini keluar dari kelas, aku yang akan dapat dari kelas itu. Aku lah. Ada saya faedah daripada wujud ini. So, kita buat, ada masalah, ada wujud. So, apa hasil daripada akal? Kita berfikir, kita berakal, kita dapatkan ilmu. Apa dia? Apabila kita berjaya menjadikan Allah Ta'ala sebagai ulus samawat, pemilik raja dan tidak Allah Ta'ala berkuasa di atas segala sesuatu. Itu nanti jahat. Tapi kalau kita tengok orang lagi, orang sakit, orang yang, tapi bila kita minta pada Allah, dia tidak. Kalau kita tidak percaya bahawa semua berlaku, semua alam dan semua milik Allah Ta'ala, Allah Ta'ala berkuasa atas segala sesuatu, maka kalau kita nak minta saja. So kalau kita jumpa orang atau kita sendiri yang masih bila berlaku sesuatu pada kita berumur, bila ada masalah musibah pada kita, kita cari selain Allah Ta'ala membantu kita, maksudnya kita masih belum lagi menggunakan akal dan ataupun kita ada kekurangan dan sedikit. Ayat ini. Dan kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala orang yang melakukan Al-Quran, orang yang ada akal, yang sentiasa berfikir, yang ada ilmu, masya-Allah. Okey. Rezeki Allah Ta'ala baru dia Allah Ta'ala. So, kemudian apa? Siapa dia kemudian? Siapa dia orang-orang yang Allah Subhanahu wa Ta'ala? Dan orang yang sentiasa menggunakan akal. Maksud al-ladina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa 'ala. Orang-orang yang sentiasa yadhkur, apa maksudnya? Okey. Nah, kita balik pada asal kita untuk kelas. Jadi kita nak ambil perkataan masalah atau apa dia? Kita bawa okey. Okey, itu kata. Katalah kita ada dia sebut apa? Kata dia dia apa maksudnya? Dan kalau ada masalah itu apa dia? Dan kalau dalam ada 3 satu, dan jawab maksudnya dia beri. Tapi bagaimana kalau apa dia? Dan kalau so, al-ladina yadhkuruna orang yang berakal, yang sentiasa berfikir adalah orang yang sentiasa maksudnya yadhkuruna Allah, ingat pada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan terus baru bila dia tengok Allah, dia tengok Alhamdulillah. Pasal apa? Dia ingat pada Allah dan dia menunjukkan cara dia ingat pada Allah Ta'ala dengan semua ibadat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan segan untuk tunjukkan. Jangan segan untuk tunjukkan. Itu kan sebab orang kata kalau tunjukkan orang nampak macam tak macam ria, boleh tunjukkan orang. Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala kalau kita beribadah kepada Allah Ta'ala lebih suruh kita berfikir senyap telah. Dan Allah Ta'ala tak jadikan zikir ini melainkan dengan zikir. Kalau tak sebut zikir, tak sebut zikir, maka kita tak zikir bukan hanya beribadah dengan sebab dalam solat kita nak pahala berzikir dalam solat mesti dan sebut ini berbeza situasi dia. Ada orang yang jadi mahal panas kita berat ide pun dah kita sebutan. Imam Syafi'i kita
Dengan kita bagi orang sebelah, kita esok itu dan kita itu esok kesan daripada orang sentiasa berfikir atau orang yang ada ilmu dan dia akan sentiasa ingat Allah Taala dengan cara. Masa video kiamat ketika dia berdiri yang Allah Taala, waqa'ulah duduk pada pada yang biasa pada darasa orang dulu pada di orang kerja dia berdiri boleh Allah Taala disebut Allah Taala, dia duduk boleh disebut Allah Taala, pada dulu biji maksudnya baik dan Allah Taala berisyarat baik so itu berbeza yang kemudian buat itu yang berbeza ini dan kalau ada bintang bagi kita bahawa dan dia Allah Subhanahu Wa Taala berfikir pada Allah Taala dan berdoa pada Allah Subhanahu Wa Taala tidak ada ini dan semestinya lah baca Al-Quran berdoa berfikir dari masing-masing. Jadi surah di doa anytime dengan lain sebagai barang yang dari semua orang. Kalau tak aku itu keadaan kita ini. Sebab kadang-kadang kita nak berdoa minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kita lupa masa nak balik nanti itu baru teringat. Kalau kita berkata tak apalah aku esok subuh pasal apa tak pakai begitu dah nak tidur. Tapi kita berkata tak apalah. Tapi Allah Taala kata ini ada yang laku sekali pun doa sebut Allah Subhanahu Wa Taala. Tak dia dalam cerita beza dalam syarat faham. Tapi dalam bahasa Arab ni kalau guna satu kataan dia akan merangkumi kataan. Maksudnya faham maksudnya itu. Kalau kita nak detail boleh buat kajian. Kenapa faham mungkin kerana pergerakan dan ayat ini ada orang besar faham. Bila Allah Taala kata orang yang berzikir menyebut nama Allah Taala, qiyaman wa qu'udan wa 'ala berdiri, duduk, balik. Maksudnya ada pergerakan dalam. Maka dia bukan apa? Dia tak berzikir dengan Allah Taala mesti berdiri. Mesti bergerak. Statik tak boleh zikir. Zikir Allah. Tak jadi. Kalau tak berzikir dengan Allah Taala mesti bergerak. Lalu dia pun kata tak zikir. So itu yang level bawahnya, level bawah yang tinggi je, level atas. Itu tak pergerakan. Dia tak pergerakan. Bahkan pergerakan apa dia? Kalau kita mengikuti Syria, orang dari sini lah. Dia bikin orang sama dia kena kita kata bila orang kata duduk lalu balik so dia tak ada pergerakan. Pemahaman dia salah Allah Taala nak cerita video nanti tidak ada macam tapi ini bahasa kita tak ada dia bukan apa tapi dia kadang-kadang manusia bila dia ada dia nak bagi tahu bahawa dia ada amanah. So dia pun keluarkan idea. Dia rasa dia cuma masalah dia adalah bila dia keluarkan idea tu dia tak pernah minta endorsement daripada Allah Taala atau dari Nabi. So kita kalau kita buat dulu, Aisyah kita dapat keluar idea kita tentu kita. Tapi bila kita dah cerita tentang semua Allah Taala, ada benda yang berkaitan dengan Nabi semua. Kita nak sebut tentang mereka kita tak layan endorsement dulu. Dapat persetujuan, dapat cok, dapat tanda tangan ke, ceritalah dekat tu.
Tapi masalahnya dia orang dapat ada tak cek dulu. Betul ke tak betul ke? Okey ke tak okey ke? Sebar. Okay. So jadilah masalah. Okay. So alladhi yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa 'ala. Okay. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi. Pada asas wa yatafakkaruna mereka berfikir dan itu fungsi ulul albab. Sebab akal yang Allah Ta'ala bagi adalah supaya dan bertafakkur ini adalah ibadah. Okay. Ibadah tafakkur ini ada tak melibatkan badan, pergerakan tangan ke mata ke kaki tadi. So benda yang berlaku dalam ini. So bermakna kita tahu bahawa dalam ibadah pada Allah benar-benar. Okay. Ada ibadah yang fizikal dan ada ibadah yang bukan. So, ibadah yang fizikal ini adalah tempat daya nafsu. Ramai orang fokus pada ibadah. Baca Al-Quran, sedang solat, latihan cantik, di luar kelas ke, di masjid ke, baru di luar dan orang lain tak begitu. Tak ada masalah. Cuma masalahnya dia apa yang sedangkan kalau bukan fizikal ini dia lebih penting sebab sebab itu ibadah yang bukan fizikal lebih penting sebab dia tempat layan Allah sahaja yang lebih nilai. Ada tak manusia yang tengok lebih tahu apa berlaku? So dia ibadah bukan fizikal di mana? Yang mana ini kita tak pasal kita anggap benda ini sebagai adat dan contoh. Ibadah bukan fizikal. Ini ada apa? Berapa level? Takwa. Okey. So ini mana itu tempat menengok wilayah Allah. Sebab ada orang datang untuk Allah Taala di akhirat dengan ibadah kita dalam bukan macam ni. Tapi Allah Taala kata perjalanannya apa? Allah Taala yang pasal apa? Sebab Allah Taala tak juga tak ada nilai sisi Allah Taala. Pasal ini tak ada. Ini sedangkan ini tempat wilayah. Contoh Allah Taala sebut wa yuridu illa yang Allah mukhlisin terbaik dari Allah yuridu illa yang manusia tidak diperintahkan untuk beribadah kepada Allah, melainkan untuk beribadah kepada Allah. Tetapi mukhlisin syahadat itu dari ikhlasan ini adalah sebahagian daripada ibadah yang mana berdiri. Ada tak orang berdiri usaha sebenarnya? Allah itu hanya sahabat. Kata mereka sebelah kiri, saya melihat Allah sebagai seorang yang sangat bersyukur kepada Allah. Boleh? Tak boleh. Macam mana kita tak tahu dia sabar? Apa itu tenang dalam hati dia? Bagaimana kita tahu dia sabar? Cukup. Tawakal pada Allah Taala. Sayang itu. Kita tahu. Luang bagi hadiah dia. Kita tahu benda ini hadiah dia dengan Allah. Tidak demikian. Tafakkur salah satu. Berfikir dia tentang ibadah. Kami sama Allah. Dan dia berfikir pada kejadian ini yang diberikan. Dia berfikir pada ayat-ayat Allah Taala yang menceritakan tentang penciptaan Nabi dan yang ada hasil. Jadi berfikir Allah Taala sebagai pemilik semuanya dan diungkapkan Rabbana subhanaka fa'alna. So ayat dia. Lalu Rabbana ma khalaqtana baikkan kami kalau tidak suka dan benda ini semua sia-sia. Ya, dengan seperti kata lain, jika dia tak menghayati
penciptaan kehebatan Allah Subhanahu wa taala, ditahun di sebalik penciptaan yang ada benda yang Allah Taala sampaikan, akhirnya dikata setiap benda yang berlaku atas bumi ini ada tujuan, ada sebab. Ya, orang asli dalam dan nama. Adakah kamu benar itu ada benda yang Allah Taala ciptakan? Kamu sendiri kamu ini ada benda yang Allah Taala ciptakan apa? Tak ada tujuan sebab. Kenapa Allah Subhanahu wa taala cipta tangan kiri dia tentu. Kenapa tak duduk tangan kanan dia? So ada orang macam contoh, kita tak perlu kepada prinsip BABI. So, apa fungsi Allah Taala cipta BABI? Wah, ada orang pun dah fikir. Dia tak nak pakai tak boleh. Tak sentuh pun tak boleh. So, apa fungsi Allah Taala cipta? So, kita pun rasa. Tapi Allah Taala kata tak ada benda yang Allah Taala cipta buat. So bila dia fikir, manusia bila fikir je, maka dia akan Allah Taala nak manusia semua beriman pada Allah Subhanahu Wa Taala. Pasal apa cipta orang kafir? Ada cipta orang yang syirik kepada Allah Taala. Ada cipta orang yang berdosa dan maksiat kepada Allah Taala. Itu orang beli. Tapi bila kita fikir, tak dapat jawapan. Okay, so akhirnya dari sebulan itu bagaimana baik Tuhan kami kalau tidak ciptakan Allah penciptaan langit dan bumi wow sia-sia tak ada sebab tak ada tujuan tak ada fungsi. So setiap yang berlaku adalah bawa rancangan dan masuk. Kalau banyak dia doa dia doa kita Rabbana akhir Rabbana doa. Dan jika pasal doa sebenarnya dah sekali dibahas nanti dalam dan soalan masuk. Rabbana adalah panggilan. Rabbana wahai Tuhan kami. Memanggil Allah dengan ketiga dari dengan doa. Berdoa adalah dia memanggil Allah. So dalam doa kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala itu jenis. Doa kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dia doa jadi ada bagian masyarakat ada. Doa permohonan lagi. Doa yang dinamakan doa kita ada. Dengan doa yang dinamakan doa apa? Para permintaan. Para permintaan. So kebanyakan doa kita adalah doa kita. Ya Allah ya Allah menjadi dalam permintaan. Semua permintaan. Yang kita terlepas pandang selalu adalah doa. Contoh doa kepada doa yang kita doa semata-mata nak puji Allah Taala. Rabbana wasi'ta kulla syai'in ilma. Rabbana apa ya Rabbana tapi dia bersifat memuji Allah Subhanahu Wa Taala. Tak ada permintaan sikit. Wahai Tuhan yang Maha Berkuasa, wahai Tuhan yang Maha Penyayang, wahai Tuhan yang menciptakan kami. Ini doa yang semata-mata doa dibagi doa. Yang mana ini doa yang Umar bin Khattab dikatakan ini la ahmidu Muhammad jabat wa inna ma ahmidu Muhammad. Aku ini bila berdoa Umar bin Khattab tak risau jawapan. Ada lagi kita. Tapi aku risau kalau tak dapat berdoa. Sebab aku dia nak doa nak doa sebagai doa. Okay. Doa talak ini tidak yang cerita lah. Dia berarti mana-mana orang pun tidak tahu sifat berapa. Dia nak sesuatu pun dia akan politik. Dia akan doa. Cuma doa ibadah dia yang ramai. Dia yang ramai. So, itu yang paling baik adalah dua sesuatu yang kita nak doa. Antara bantuan Allah SWT adalah yang kita sebut asma' kita guna nama-nama Allah SWT. Sebab itu nama-nama ini di sebalik nama-nama ini ada puji-pujian kepada Allah. Kita Allah namakan nama-nama ini sebagai Al-Husna yang cantik, yang indah, yang hebat. Sebab dalam sebalik nama itu ada pujian kepada Allah. So kita gabungkan. Kita minta Allah bersunnah, Allah bersunnah, ya Rasul, ya Rasul, ya Rasul. Itu
Rabbana ma khalaqna hadza batila. Ya, ini makna orang yang berpikir ni hasilnya yang akan dapat nanti dan semua benda berlaku. Semua benda kat dunia ni begini Allah Subhanahu Wa Taala dan ini tidak berlaku melainkan dengan izin. Yang kedua surah yang satu dia akan puji Allah Subhanahu Wa Taala dan yang kedua dia akan minta kepada doa ibadah jauhkan. Jadi dah tahu Allah Taala yang baik. Jadi dia tahu masalah dia yang paling besar dia adalah dia masuk neraka. Jadi minta contoh doa ini. Contoh doa minta. Fa'inna jauhkan. Ilahi dari wilayah. Wilayah ni dia bukan jauhkan, tapi wilayah ni dalam bahasa Inggeris namanya prevention. Prevention apa itu? Hidup. Prevention. Jauhkan, elak. Cegah. Ya. Cegah kami daripada neraka itu nama. Ada perkataan bukan jauhkan kami sebagai keluar, cegah ni maksudnya laluan bagi neraka itu berkata dalam muka dan bagi ada benda-benda yang cegah kami daripada neraka. Itu dia. Allah Subhanahu Wa Taala kabulkan dari doa ibadah dan doa minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan ini kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala minta kepilihan penting. So jangan kita fokus pada benda-benda yang bingkisan yang benda yang sementara esok lusa hilang ya Allah yang tidak dapat makan kisah. So benda yang Allah buat. Tapi doa kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala ya Allah berikan nikmat yang tak terhingga kita pada Allah Subhanahu Wa Taala dan bila kita minta pada Allah Subhanahu Wa Taala ayat yang tidak ada benda-benda yang menggambarkan sekarang mereka. Tak ada Allah Taala Subhanahu Fakina azab. Cegah kami daripada dia tak ada ya Allah kalaulah engkau baik ya Allah kalaulah engkau pemurah ya Allah kalaulah engkau sayang pada aku ya Allah jauhkan aku dengan ibu ayat juga tak yakin dengan Allah. So bila doa pada Allah Subhanahu Wa Taala minta dia ya Allah bagi aku syukur. Tapi juga yang ada sekitar minta maaf ya dengan beradab kan ini tidak hanya Allah. Tapi jangan juga ayat yang menggambarkan kita ragu-ragu kita tak yakin kan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau boleh ya Allah bagi aku ayat yang menggambarkan keraguan. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam kata Allah Taala berikan. Ragu tak ada. Allah Taala bukan orang berpaksa dia. Dan Allah Taala bila bagi Allah itu minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tidak sampai kepada ayat yang menunjukkan Allah Taala tidak sampai ayat saja. Allah Taala terima permohonan. Tapi Allah Taala terima permohonan setelah berlaku juga. Dia tak iktiraf punya dosa tak, tapi jangan menggambarkan benda-benda yang Allah Taala tak mampu. So ya Allah sebenarnya dengan dosa tapi aku tak ada syukur. Tapi jangan jauh dengan Allah kalau aku baik ya Allah. Jangan juga kalau yang menggambarkan tidak. Pasti ada bagi itu Allah mesti dia dapat. Kan ada orang suka sedih. Boleh detail kan? Dia macam sengaja dia bagi Allah tidak bagi kita buat. He knows the best. Kita macam kalau dari bayar. Apa dia sepatutnya dalam orang dia terlihat karena dalam orang kita umumkan ada dengan doa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang paling banyak kita kebaikan, kebaikan datang macam mana kita
anak punya spesifik kan? Bila benda yang diminta spesifik tak ada. So apa akan jadi? Dia akan berada rasa orang sebenarnya orang saya nak jadi masalah. Sesuatu kita diminta orang pada tak mesti tak minta. Tapi dah orang spesifik ada masalah. Tak ada kan? Sikit. Wallahu a'lam. Ada soalan? Nanti ada cara dia yang komian kan. Jadi kita nampak dia kena ada dua-dua tu. Dia kalau kata dia macam dia lah. Kan kita tengok ada ni mahal kita fikir kalau balik jadi dia sebalik dia koskan orang semua tu. Tapi kadang kita tak boleh nak datangkan ayat-ayat contoh ayat yang sesuai kan. Dan kita boleh. Maksudnya adakah boleh nak masuk ke dalam Tapi pada benda kita sebut bila apa? Dia pilihan. Nanti tengok ayat Allah Taala di sini kemudian boleh nanti tengok ayat Allah Taala di syariat. Tetapi ada baik kalau tidak tahu dia. Dia terbaik lah. Kalau tak, Allah Taala dalam surah Al-Masyiyah ini Allah Taala surah yang sudah kita sebelum Allah Taala kita tahu tu Allah Taala cerita syurga tu. Apa yang Allah Taala cerita neraka dan syurga, orang musyrik bangsa. Surah Al-Masyiyah. Apabila Allah Taala cerita sebelum Allah Taala cerita tentang syurga dia kita nampak. Itu ayat syariat. Dan kemudian bila Allah Taala suruh fikir tentang syurga, Allah Taala yang menunjukkan. Surga Allah kalau tak kita yang penting kita bermakan bertawaf. Allah Taala. Surah soalan ada lain. Dan sama empat tentu itu kan. Sama. Kalau kita tahu yang orang kita berbagi ini dengan kawan asli apa. Kita والحمد لله رب العالمين.